Pekan Lenggung yang terletak di Perak, Malaysia mempunyai sejarah yang kaya dan panjang, bermula dari zaman prasejarah hingga kini. Lembah Lenggung terkenal dengan penemuan arkeologi penting termasuk bukti penempatan manusia sejak zaman Paleolitik. Pekan Lenggung yang terletak di utara negeri Perak ini terletak 100 km dari Ipoh. Bandar ini juga berhampiran dengan Gerik, Empangan Temenggung, Lawin, Kota Tamban dan juga Banding. Lembah Lenggung merupakan tapak ekologi penting yang menempatkan bukti penempatan manusia dari zaman Paleolitik 200,000 tahun, zaman Neolitik 7,000 tahun dan zaman logam 4,000 tahun yang lalu.